timeline penuh nombor. Macam hidup ni pertandingan selamanya. Standar makin naik, hati makin sempit. Anak kau manusia, bukan statistik. Usaha dah buat tapi nak lagi tinggi. Sampai lupa rezeki tak sama tiap hari. Ini bukan sukan siapa paling hebat, bukan ranking siapa paling cepat. Kalau semua nak perfect tanpa celah, kenapa hati kau masih tak lega? Bukan corot, bukan gagal, bukan hanyut. Kalau hati masih kukuh, itu lebih dari cukup. Siapa syukur, nikmat tambah, bukan sekadar angka megah. Yang paling mahal dalam hidup, ketenangan jiwa, bukan nombor di slip. Bandingan macam banding saham, turun sikit terus gelabah dalam. Kau kejar ranking sampai lupa satu, nilai diri tak datang dari situ. Anak bukan projek pameran, bukan bahan untuk timeline pujian. Kalau semua nak nampak gah, kenapa dalam hati masih resah? Tak semua rezeki datang seragam, tak semua jalan nampak terang. Tapi bila kau pilih untuk redo, tekanan tu hilang serta merta. Come, real talk. Kau nak anak cemerlang, atau kau nak hati tenang? Dua-dua boleh, tapi jangan sampai angka jadi Tuhan dalam kepala. Bukan gagal, bukan sorot. Yang sorot itu hati yang sempit. Kalau syukur jadi asas hidup, rezeki datang dalam bentuk tenang. Bukan semua menang atas kertas, tapi ramai kalah sebab banding tak habis-habis, tak habis-habis. Ramai kalah sebab banding tak habis-habis. Bukan sorot, bukan gagal, bukan hanyut. Kalau hati masih kukuh, itu lebih dari cukup. Bukan sorot, bukan gagal, bukan hanyut. Kalau hati masih kukuh, itu lebih dari cukup. Bukan gagal, bukan sorot. Bukan gagal, bukan sorot. Lampu terang, dewan penuh, semua marah tapi tak sedar siapa sebenarnya yang beri nafas. Kau kata kau benci, tapi kau tak berhenti. Scroll ulang kali, komen tanpa henti. Kau rasa kau sedang beri hukuman, tapi algoritma anggap itu sambutan. Lagi kau marah, lagi naik graf. Lagi kau kecam, lagi panjang bab. Perhatian itu bahan bakar, tak kira pujian atau cemar. Dia tak cari cinta, dia tak cari suka. Asal namanya disebut, itu sudah cukup suka. Pentas tak hidup sendiri, hidup sebab penonton berdiri. Dan setiap jari yang menaik marah adalah tiket masuk percuma. Pentas kosong, lampu pun malap. Bila tiada suara, tiada lagi tepuk dan gelap. Badu tanpa penonton akhirnya berhenti sunyi. Itu hukuman yang paling menyakitkan, yang paling menyakitkan. Drama dijual sebagai reality, kontroversi jadi strategi. Kau fikir kau sedang membongkar, padahal kau sedang memasar. Lagi trending, lagi berani, lagi viral, lagi jadi-jadi. Persembahan makin pelik, sebab respons tak pernah tarik handbrake. Bukan semua yang bising itu kuat, kadang cuma tahu tarik perhatian cepat. Dan bila kau beri ruang, dia jadikan itu rumah peluang. Real talk, tak semua perkara perlu respons, tak semua provokasi perlu dibahas. Kadang kekuatan sebenar adalah memilih untuk bersabar. Pentas kosong, lampu pun malap. Dia tiada suara, tiada lagi tepuk dan jelap. Badu tanpa penonton
Tanpa penonton tiada lagi watak, badut tanpa sorakan akhirnya diam sunyi yang kau anggap biasa. Berhenti pegang spotlight, biarkan dewan kosong. Pintu kayu dibuka perlahan, wangi kue, wangi kenangan. Tapi ada degu yang tak semua orang dengar. Baju serbondol, langkah tertib, senyum terukir, ikut adat, salam dihulur, jari bersambut, mata bertemu, hati tak sempat. Ruang tamu penuh cahaya, gelas berkaca, suara ketawa di celah gurau yang nampak biasa. Ada soalan yang tak pernah tua. Bila nak kahwin? Disulang gula, kerja tu stabil, lada bersahaja. Banding anak depan semua macam hidup ini carta bernombor saja. Kue tersusun rapi didulang, kata tersusun lebih tajam yang luka lama hampir hilang. Datang kembali tanpa salah. Salam tapi sindir, manis di bibir, tajam di akhir. Ketawa pucau satu ruang, tapi hati retak tak teratur. Raya sepatutnya pulang, bukan jadi medan uji. Kalau kasih tak ikut sama, apa makna baju serba seri? Ada yang kira hari sebelum Syawal bukan rindu tapi cemas, bukan takut jalan yang jauh tapi duduk di meja yang sama. Lebih rela angkat periuk dari jadi poket berbunyi, lebih rela sibuk di dapur dari jadi bahan usikan lagi. Tradisi indah di atas kertas tapi tak semua rasa selamat. Rumah yang sepatutnya teduh kadang jadi ruang paling berat. Real talk, tak semua luka berdarah, ada yang sembunyi dalam senyum. Tak semua sindiran berniat jahat, tapi kesannya tetap menumbuk diam-diam. Raya bukan tentang siapa lebih, raya tentang siapa lebih menjaga. Salam tapi sindir, senyum tapi pedih, kita datang nak sambung kasih, bukan tambah luka yang perih. Raya bukan pantas ego, bukan carta siapa percaya. Kalau benar mahu beraya, mulakan dengan menjaga kata. Kalau tak mampu memuliakan, jangan sampai melukakan. Takbir bergema di langit malam, tapi apakah ia sampai ke dalam? Lampu menyala sepanjang kota, rumah dihias seindah rasa, tapi hati masih bertanya, sudahkah aku benar-benar pulang kepadanya? Baju baharu, warna berseri, tangan bersalam penuh
sekadar bertemu, bukan sekadar ada dipatuhi. Raya itu cermin untuk tahu siapa diri di balik sunyi. Takbir tinggi memanggil jiwa, mengajak tunduk bukan bangga. Kalau hati masih keras, juga apa beza sebelum dan selepasnya. Syawal di dalam diri, bukan hanya pada hari raya. Itu tentang kembali membersih sebelum dipanggil nanti. Di antara takbir dan sunyi ada ruang mengenal diri. Kalau benar mahu berarti belajar merendah sebelum meninggi. Ada yang sibuk menilai orang, lupa menilai bayang sendiri. Cepat menghitung salah orang, lambat mengaku silap diri. Makrifat bukan pada tata, bukan pada suara lantang. Makrifat lahir bila hati tunduk walau dunia memandang. Pendapat sejati bukan medaluk, bukan memaksa orang faham. Pendapat sejati menakluk nafsu dalam senyap yang paling dalam. Luta. Raya bukan tentang siapa paling indah. Raya tentang siapa paling sedar. Takbir bukan untuk didengar saja, ia untuk dirasa dan dituruti. Syawal di dalam diri, bukan sekadar tradisi. Kalau hati masih mencari, jangan berhenti di tepi. Raya itu latihan jiwa untuk pulang jauh berada. Kalau benar mahu memfifah, mulakan dengan memaafkan tanpa suara. Yang paling jauh bukan jarak rumah, tapi jarak hati dengan Tuhan. Subuh belum habis gelap, dapur dah berasap. Yang lain masih lena, yang gerak orang yang sama. Tak perlu sebut nama, semua pun tahu cerita. Rumah nampak terjaga, tapi siapa yang jaga? Dalam riuh takbir bergema, ada yang diam tak bersuara. Bukan tak tahu rasa, cuma dah biasa. Di sebalik pagi raya, tak semua yang nampak tu bahagia. Ada yang buat semua benda, tapi nama tak pernah disebut juga. Bila kurang, ia dipersoal. Bila cukup, semua jadi normal. Itulah cerita yang sama setiap kali raya. Yang bercakap paling kuat, yang buat kerja paling penat, yang menilai dari jauh tak pernah turun sentuh. Kuih jadi ukuran, lauk jadi bahan, tapi usaha orang langsung tak masuk kiraan. Diam tu bukan setuju, sabar tu ada had juga. Bila terlalu lama orang lupa kita manusia. Di sebalik pagi raya,
Sunyi saja, itulah cerita yang sama setiap kali raya. Bukan nak cari salah, cuma nak bagi nampak. Real talk, taklah semua nak rasa raya. Semua kena gerak. Kalau raya itu bersama, kenapa beban tak sama? Kalau bahagia itu milik semua, kenapa hanya dia yang rasa? Tak perlu tinggi farah, cukup semua nampak sendiri. Kau mau dunia tunduk, tapi lupa satu perkara. Tahta yang dipindah dari ego mudah runtuh oleh reality. Cermin besar di bilik kuasa, bayang sendiri kau sembah tiap masa. Sorakan datang dari algoritma, bukan manusia yang benar percaya. Mahkota emas, tapi kosong jiwa, dikelilingi wajah yang pura-pura. Semua tepuk tangan depan mata, belakang cerita lain pula. Kau panggil itu karisma, aku panggil itu ketakutan. Bila semua harus setuju, itu bukan hormat, itu tekanan. Megalomania, raja tanpa empire sebenar. Megalomania, kuasa hanya dalam cermin. Kau mahu dunia tunduk di bawah nama yang kau bina, tapi hormat tak lahir dari ego yang kau pertahankan. Setiap perkritikan jadi ancaman, setiap soalan jadi pemberontakan. Kau bina dinding dari pujian, supaya reality tak masuk ke dalam. Orang datang kerana cahaya, bukan kerana siapa kau sebenarnya. Lampu padam, semua pergi, tinggal bayang yang kau cipta sendiri. Narsisistik dalam diam, megalomania dalam tindakan. Ingin dipuja sepanjang zaman, tapi lupa siapa yang kau pica. Megalomania, raja tanpa empire sebenar. Megalomania, kuasa hanya dalam cermin. Kau mahu dunia tunduk di bawah nama yang kau bina, tapi hormat tak lahir dari ego yang kau pertahankan. Kau mau dikenang sebagai legenda, tapi legenda tak memaksa orang tunduk. Legenda dibina oleh manusia yang dihormati. Bila tahta mulai redah, kau salahkan seluruh dunia. Padahal dari awal lagi, tahta itu dibina dari ilusi. Kuasa sebenar bukan dominasi, bukan juga sorakan sementara. Kuasa sebenar adalah bila manusia masih menghormati, walau lampu sudah lama padam. Walau lampu sudah lama padam. Walau lampu sudah lama padam. Ada wanita yang terlalu lama bertahan, bukan kerana dia lemah, tapi kerana dia percaya cinta boleh mengubah seseorang. Dia belajar diam, walau hati penuh suara, menjaga luka supaya tak ganggu sesiapa, memberi ruang pada yang tak pernah setia, mengharap cinta dari tangan yang sama. Dia tahu, tapi memilih untuk tak nampak, kerana berharap manusia boleh berubah. Namun masa ajar satu perkara perlahan, tak semua yang kita sayang tahu menghargai peluang.
Dia tak lagi bertanya, dia mula membaca. Lambat sedar tapi sedar, dia bukan untuk dipersia. Hatinya bukan tempat singgah untuk cinta yang tak pernah cukup. Lambat sedar tapi sedar, dia berhenti jadi yang sabar. Bila cinta mula hilangkan diri, dia pilih untuk pergi. Bukan dia tak kuat, dia cuma terlalu setia pada versi cinta yang hanya wujud dalam kepala. Dia pegang janji walau janji itu kosong, sampai dia lupa nilai dirinya sendiri. Dan lelaki itu hanya pandai kembali bila sunyi, menyebut rindu tanpa pernah paham erti bahwa kehilangan terbesar bukan perpisahan, tapi bila seseorang berhenti percaya. Ada wanita yang tak perlu balas dendam, cukup dia pergi dengan tenang. Itu sudah paling menyakitkan. Lambat sedar tapi sedar, bukan semua cinta perlu dikejar. Ada yang datang hanya untuk ajar bagaimana cara menjaga diri. Lambat sedar tapi sedar, dan bila dia akhirnya sadar, dia tak kembali pada yang sama. Dia kembali pada dirinya. Dan sejak hari itu, dia tidak lagi mencari bahagia. Dia menjadi bahagia itu sendiri. Ramai kejar gelaran, tapi tak semua faham harga. Ada yang tepuk tangan tanpa tahu siapa yang sebenarnya penat. Ramai pandang kot putih itu mulia, tapi tak nampak jiwa yang terseksa. Dipaksa jadi impian keluarga, bukan pilihan hati sendiri sebenarnya. Akademik cemerlang tapi jiwa keliru, pujian tinggi tapi hati makin beku. Semua bangga, semua kagum, tapi tak ada yang tanya, kau mampu? Malam berjaga bukan lagi pilihan, emosi disimpan jadi kebiasaan. Bila jatuh tak boleh tunjuk lemah, sebab semua anggap kau kuat selamanya. Bukan semua jalan itu milik kita, bukan semua mimpi perlu dipaksa. Kau kejar gelaran tapi hilang jiwa, itu bukan berjaya, itu derita. Bukan semua anak perlu jadi doktor, bukan semua hidup ikut satu faktor. Kalau hati tak pernah benar-benar rela, akhirnya siapa yang terluka? Setiap pilihan ada harga, bukan semua mampu bayar dengan jiwa. Kau lihat status, kau lihat nama, tapi tak lihat luka dalam dada. Real talk, ini bukan tentang siapa hebat, ini tentang hidup yang makin sempit. Bila suara sendiri tak lagi didengar, dan hidup jadi skrip yang orang lain tulis atas kertas. Anak bukan bayangan masa lalu, bukan tempat kita sambung impian dulu. Dia manusia ada arah sendiri, bukan robot yang ikut tanpa arti. Bukan semua jalan itu milik kita, bukan semua mimpi perlu dipaksa. Kau kejar gelaran tapi hilang jiwa, itu bukan berjaya, itu derita. Hormati pilihan, walaupun tak sama dengan kehendak kita, sebab hidup itu milik dia, bukan milik kita untuk tentukan sepenuhnya. Bila anak mula hilang arah, jangan tanya kenapa dia berubah.
tanya diri, pernahkah kita dengar atau hanya tahu memaksa tanpa sadar? Dunia tak kurang orang berjaya, tapi kurang manusia yang hidup dengan jiwa. Kalau sayang, jangan paksa dia jadi siapa kita mahu, biar dia jadi siapa dia sebenarnya mampu. Bukan semua jalan itu milik kita, tapi semua orang berhak memilih jalannya sendiri. Awal semua nampak terlalu sempurna, mesej tak henti dari pagi ke malam buta. Ayat dia manis macam skrip dalam drama, buat kau rasa akhirnya ada yang faham jiwa. Hadiah tiba tanpa sebab, tanpa alasan, pujian tinggi sampai hilang sempadan. Baru kenal tapi sudah sebut masa depan, nama kau di bibir macam lama dalam ingatan. Dia bina dunia terlalu cepat, terlalu rapi, sampai kau lupa tanya reality atau ilusi. Bila semua indah datang tanpa henti, kadang itu bukan cinta, itu strategi. Kau mula percaya ini yang kau cari, tanpa sadar kau makin hilang diri. Bila semua datang laju tanpa ruang berpikir, itu bukan takdir, itu cara dia mengikat dari awal lagi. Bunga yang kau pegang bukan semua ikhlas, ada yang disusun untuk menutup jerat. Dia beri terlalu banyak sampai kau tak sadar, kasih yang kau rasa perlahan jadi beban. Ini bukan cinta, ini cara dia kawal, manis di permulaan, pahit bila kau kenal. Bila kau mula lemas baru kau nampak bunga yang kau genggam sebenarnya perangkap. Bila kau mula diam, dia mula berubah lambat balas sikit, terus dia berkecil hati marah. Kau dah lain sekarang, ayat dia mula arah, padahal kau cuma coba cari ruang bernafas. Dia kira semua yang dia pernah beri jadi alasan untuk kau rasa bersalah sendiri. Buat semua untuk you ulang berkali-kali, kasih jadi hutang yang kau bayar setiap hari. Cemburu dia halus tapi penuh tekanan, kontrol secara diam tanpa paksaan. Kau ingat itu sayang sebab dia nampak risau, hakikatnya dia takut kau sedar dan pergi jauh. Real talk, kalau semuanya terlalu cepat, bukan sebab dia serius tapi dia nak kau lekat. Kalau kau minta ruang, dia buat kau rasa jahat, itu bukan sayang, itu cara dia ikat. Kalau kau mula rasa bersalah setiap kali pilih diri, dan kasih dia buat kau penat hampir setiap hari, itu bukan cinta yang sihat atau diberkati, itu manipulasi yang dibungkus cantik tanpa kau sadari. Bunga yang kau pegang bukan semua ikhlas, ada yang disusun untuk menutup jerat. Dia beri terlalu banyak sampai kau tak sadar, kasih yang kau rasa perlahan jadi beban. Ini bukan cinta, ini cara dia kawal, manis di permulaan, pahit bila kau kenal. Bila kau mula lemas baru kau nampak bunga yang kau genggam sebenarnya
sedang dijerat perlahan. Dia duduk diam pegang telepon, air mata jatuh bukan sebab diri. Kisah orang jadi beban, sedang hati sendiri sunyi. Scroll demi scroll tanpa henti, cari rasa dalam hidup orang lain. Tak pernah kenal, tak pernah jumpa, tapi terasa macam kehilangan. Bila cerita itu mulai hancur, emosi ikut sama gugur. Bukan sebab mereka terlalu dekat, tapi hati sendiri belum sembuh. Ini bukan cinta, ini cerita pinjam. Rasa dekat tapi hanya dalam bayang. Yang hancur itu bukan hubungan mereka, tapi harapan yang kau bina sendiri. Ini bukan luka baru, ini luka lama yang tiba-tiba terasa semula. Bila kisah orang hilang arah, yang kosong dalam diri mula bersuara. Ada yang marah tanpa sebab jelas, ada yang membela sampai melampau. Bukan kerana tahu cerita sebenar, tapi sebab pernah rasa benda yang sama. Yang pernah ditinggalkan akan cepat percaya, yang pernah dihianati mudah menghukum. Dan yang terlalu sunyi akan cari tempat untuk lepaskan rasa. Jujur sikit, kau bukan sedih sebab mereka berpisah. Kau sedih sebab hidup kau sendiri kosong, dan kau tumpang rasa pada cerita orang. Bila ilusi mulai hilang, baru nampak realiti yang datang. Yang pecah bukan sekadar cerita, tapi dunia yang kau cipta sendiri. Ini bukan cinta, ini cerita pinjam. Rasa dekat tapi hanya dalam bayang. Yang hancur itu bukan hubungan mereka, tapi harapan yang kau bina sendiri. Takkan kau, tapi kau simpan cerita dia, seolah hidup kau ada dalam hidup dia. Dan bila semua hilang, kau salahkan dunia, sedangkan kau cuma belum sembuh sepenuhnya. Bukan mereka yang tinggalkan, kau yang terlalu lama tinggal dalam cerita orang. Racun, tak semua nampak berbahaya, tapi perlahan dia ambil segalanya.
Tak ada perang di luar sana, tapi jiwa diam-diam berdarah. Dinding simpan suara yang luka, yang tak pernah sempat diluar. Dia dulu manusia biasa, ada hati penuh rasa, tapi sedikit demi sedikit hilang bila racun ambil ruang dalam kepala. Ini bukan sekadar hayal, ini bukan sekadar lari dari nyata. Bila racun jadi kebiasaan, yang tinggal cuma sisi gelap jiwa. Dalam rumah sendiri jadi medan bahaya, yang sepatutnya lindung jadi punca derita. Bila akal hilang arah, hati tak kenal siapa, yang tak sepatutnya terluka kini jadi mangsa. Dalam rumah sendiri tiada lagi rasa, kasih bertukar dingin, sayang jadi luka. Ini bukan cerita, ini realiti kita. Semuanya bermula dari racun yang tak disangka. Asap nipis kesannya berat, masuk perlahan, rosak saraf yang nampak tenang di luar. Dalam kepala bergelora kuat, dia tak sadar dia berubah. Dia tak nampak dia dah jauh dari bayang dirinya dulu. Kini tinggal jiwa yang rapuh. Bila realiti mula kabur, yang salah pun nampak betul, yang dekat terasa asing, yang waras pun jadi musuh. Dalam rumah sendiri jadi medan bahaya, yang sepatutnya lindung jadi punca derita. Bila akal hilang arah, hati tak kenal siapa, yang tak sepatutnya terluka kini jadi mangsa. Dalam rumah sendiri tiada lagi rasa, kasih bertukar dingin, sayang jadi luka. Ini bukan cerita, ini realiti kita. Semuanya bermula dari racun yang tak disangka. Bukan semua racun itu pahit, ada yang datang tanpa rasa, masuk perlahan tanpa izin, hingga hilang siapa diri kita. Hari ini jadi cerita, esok mungkin giliran kita. Racun datang diam, tinggalkan luka. Ada suara yang tak pernah diam, bukan kerana tahu, tapi kerana suka menambah. Dengar separuh, tambah selebihnya. Fakta disusun ikut selera, yang kecil dibesar-besarkan, yang benar dipadam tanpa rasa. Pandai bermain dengan ayat, lembut di depan, lain di belakang, seolah kisah itu miliknya, sedangkan hakikat jauh bertentangan. Bukan tak tahu, cuma sengaja memilih untuk percaya apa yang enak didengar, bukan apa yang benar-benar berlaku. Cerita diputar jadi berbeza, yang benar hilang tanpa suara, yang salah diangkat jadi sempurna. Itulah wajah dunia mereka. Versi cerita dicipta semula,
viral itu benar, dan bukan semua yang diam itu kalah. Kadang kebenaran tak perlukan ramai yang bersuara, cukup masa yang membuka segalanya.